Take your time lah. Aku lepas rokok ni aku nak kencing dulu lah. Wah, dia keluarkan cyberpunk ni kerusi saya. Apa, secret lab. Yup, kalau kuning je. Kuning hitam. Belakang dia cool lah, tapi kuning sial. Kau invite aku eh? Tadi lah. Mana? Kau nak aku invite lagi lah. Aku nak invite network lah. Apa? Aku dah lama tak tengok. Kita ada value tau. Value kita 2,000 dengan 1,000 je. Sikit hati betul. Value budget. Kau belum masuk sahaja. Baru kau masuk. Nanti kau tengok Golden Titan aku. Bodoh saya Golden Titan. Nanti kau tengok Golden Titan aku. Bodoh saya Golden Titan. Cuma ramai sah. Banyak Titan. Banyak Titan lah banyak ni, saya. Cover dia dekat aku sel. Sip. Saya ada lari. Aku tahu skill pakai iron dia punya damage rendah sel dia punya skill tegan. Pokok pelet. Bodoh dia masuk dalam Titan-nya shield. Bodoh dia demi. Dia betul fail. Impressive fighting. We're really winning this thing. Keep it up. Ada scan bot center. Aduh, sabar banyak. Project.
Tahu berapa ramai yang tengah tembak aku. Titan is ready, pilot. Standing by for your call. Itu punya Titan. Stand by for Titanfall. Ada aku cek. Titan dah. Safe cell, kau mau bunuh dia. Aku tukar bateri, sama. Kau dapat bateri, Monax biadab. Makan ni bateri. Tembak ni. Dia pengen belakang. Oh, I need help. Terpaya ejek lah. Tapi doang yang lewa, kena sebat di belakang. I don't think that team knows who they're messing with. Kau ingat selamat kali pak bawah. They don't stand a chance. Eh, apa ni aku sendat. Good moves, pilot. Bye bye, Titan. Ada satu pun kat ujung. I better stay out of your way. Dua Titan saya kat bawah. Eject.
into the wrong ring. Bye bye, ramai-ramai, bye bye. Go. You're winning, team. Keep it up. Keep fighting, pilot. Your Titan's almost ready. Pilot, your Titan is standing by. Call it when ready. Stand by for Titanfall. Bye bye. Sini sini ramai sini sini. Nice jump, pilot. Finish the job. Okay. Titanfall is being prepared. Excellent job, pilot. We got what we came for. Okay. Untuk set. Oh, kau tak baca. Dia dah berada. Oh, shit. Nice. Tak ada apa lari lah. Eh, sekarang nak pakai Titan apa pula? Northstar, Northstar aku tak nak pakai ya. Mm.
Go, guys. Okay, ada suara ya? Ah, hit this map. That was a mistake, nigga. Dia kena bunuh dengan grand. Bodoh. Dia terbang depan muka aku. Ya betul. Eh, aku dah tumbuk sial. Dekat tengah. Yang tengah tu satu budak tu. Aduh, tak sempat aku nak tumbuk dia. Banyak apa? Tulang. Ni kau. Betul. Aduh. Stay lu. Aku dah tak reti pakai Nova ni. Semua Titan jatuh kat sini. Oh, banyak Titan sini. Eh, banyak orang kat sini. Atas semua North Star. Ini ada satu monak depan tu. Eh, hey, alah ni monak kau rupanya. Aku dah zoom, aku dah tembak kau. Tapi kental saya pakai laca. Oh, semua orang yang Titan saya kat sini. Mana sel ni? Dekat satu. Kak
coming to support you, my friend. Ah, dia kau. Tahu. Dia tak keluar. Kan lagi mana? Aku boleh scan kau bodoh. Aduh, saya jatuh aku. Oh, tu kau yang mati. Wali dia aku! Nanti kau. Hai. Boleh tak? Siapa ni? Oh, ingat kau keluar Titan selamat. Dia keluar Titan, aku tumbuk saja dia. Bye bye. Another one is here. You're doing some good work. You are dominating. Kalau lari, Titan over here. Yeah. I hired the right pilot, that's for sure. Hostile pilot KIA. Titan dah. I better stay out of your way. Eh, banyak sangat ripple lah. Dua Titan lah. Ni, kita ada Titan banyak sahaja sini. Tengah lari pada dua Titan. Eh, jom. You're winning, team. Keep it up. Kill. One down. Monas kat ujung tu. Dah damage tu. Forward. Warning, critical damage
Revive Titan, beli apa aku? Bye bye everybody. T-back. Yo, gila. Kimak dia main tapi dia 4 kill je. Aduh, kenapa lah orang macam ni? Ni boleh try North Star. Ni map jauh sikit. You knew or you played this before? Like the 4-1? Orang lagi. Yeah, you're hit. You're new to this game? Oh no. I used to play this. Budak mama saya ni. A long time ago. Yeah. Awesome. I know you're from India! Yeah, I'm not that good. You can see the update. Ah, it's fine. Very good. Shit, I'm stuck. Aduh, dia kat dalam sini. Ramai pun kat dalam sini. Yup. Dah, aku dah settle kan. What the fuck? Come on, dude. Oh, Simak. Kalau nak main gini macam si, aku dah lama lah. Sam, aku main snipe lah. Bosan. Apa saya korang buat kat sini? Turun set level jam. Rahim. Eh, dia pun main creeper. Masa dia. Come on. Thanks, Shell. Kalau butuh. Fighting pilot, your Titan's almost ready.
semua main kereta jauh-jauh, sial. Sial lah. Eh, sendat. Sendat. Aku tengah terima ada satu, ada je ni. Apa ni? Ya Allah, grand pula, sibuk. Kau balik, Batat. Okay, baik, Sel. Enggak, thank you. Eh, baik Sam. Kena sembeli tu budak. Titan dah. Titan kau dah mati ke? Oh, tau aku tak pakai yang Northstar. Menyesal. We're not ahead by much. Let's pick up the pace. So they got a sniper on rooftop. Bateri dia dah keluar. Mana juga. Oh, thank you for the battery. Betul lah. Level top invisible. Ya alamak, menyesal lah tembak dia. Eh, jangan masuk sini. Gila lah ni.
Come on, Jay. Pijak dia, Jay. Timak. Dia bunuh aku dah 2 kali, sial. Sampai dia, Jay. Aku nak buat sendiri, no start sendiri. Ada kau. Timak squad nak tembak aku dari jauh. Gila pun. Banyak dah. Jom, jom, jom. Aduh, Titan pula. Ada gede leh. Aku nak pakai Ion lah. Tak boleh lah, kalau tak kalah Titan memang tukar. Nak pakai Titan juga. Kan? Baik, spot sekarang berlaku. Nampak saya orang berkaca. Tak tahu aim apa sel. Dah tak nak tak sao. It's dead on boy. Yeah dude, nice. Aduh, kita berada di buah atas lah.
sending off star. Over the punch dia lagi. Yeah! Pum padam pum pum. Aduh, mana saya datang ni kat sebelah aku. Sini budak. Iyalah. Aduh, saya dah hilang. Yes, kena tembak ke belakang. Aduh, aku baru spawn kena dengan dia. Dia kau triple kill. Pantat. Dia kan nak main skin-skin. Enemy shell. Nanti dulu kena pakai grenade.
pilot. Your Titan's almost ready. Aduh. Dia duduk tadi. Kurang. Ada Titan. Pakai apa ni? Aku pakai turn. Apa? Mount je. Betul. Betul yang lebih baik aku. Dah ada. Titan ya bang. Yang penting ada satu Titan di depan sana. Aku jaga flank. Titan dah bangun. End. Flank lah Sam. Titan sebelah sana. Berapa sih mana orang besar ni? Ah, ni ni ke Titan dia. Titan tu lah terbakar dah. Ambil top pun. Malah ramai sini. Butong pai kosial. Pai kosial Titan dengan aku silaka. Portal aku dengan ni. Eh, aku selamat gol. Saya sekiranya aku tembok dia. Aduh. Eh, macam sial lah. Kau pada bigger je. Habiskan Sam. Pilot dengar. Mana sah? Aduh, laju sah ini pusing. Baik saya. Ini mat terkejut aku. Oh, dia dah rendam, rendam. Aduh. They're barely ahead of us. We can do this.
Oh, tepi-tepi sini. Jom, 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 jom. Ada orang kat depan dia tiba. Tentang salah aku. Aku belakang kau je saya kena. Tak lampas lah tadi. Campak sama mayat tu. Masuk, masuk, masuk bro, masuk. Betul lah ni Ronnie. Keep fighting and you'll get your titan. Sialah, bedek sial. Ada hit sial, bedek tu lah. Banyak orang saya kalau top. Habis ke Sam? Habis kan? Okay, okay, okay. Yeah, yeah, yeah. Ramai. Oh, point dia dekat gila. Banyak sah pilot. Banyak sah Reaper. Ada satu Titan kat depan sini. Aku bunuh Reaper banyak bok tak dapat juga weh. Aduh, team. Bodoh. Fighting pilot, your Titan's almost ready. Fighting Titan sini.
Kalau di mana? They are everywhere, my friend. Di mana itu? Alamak, dia nampak aku sekian sekali. Kau sekali. Oh, my plane! Oh! Jom, run. Last fight, Titan. Aku pergi toilet dah. Sekejap eh, aku stop matchmaking. Bebek. Sekejap sama aku buka OBS. Aduh. Kau beli berapa? Purifier? 180. Kau tak bargain? Aku tengok lain semua jual macam suara saya. 180 okey. Aku dapat 100 ke 150 aku tak ingat. Tapi kau tahu mana dapat filter kan? Wah, aku dah ini. Dulu aku baru sampai tadi. Ada satu orang jual kat Carousel, filter dia quite good ni tau. Harga murah. Nanti aku kasih kau Carousel. Tengok lah, kalau kau ni lagi murah, kau can stick lah. Mahal saya aku ni 128 eh, tak salah. Around there lah. Ada filter sampai 200 eh. Kira. Tak beding kau. Kita ni ada ni lagi apa? Takul lagi kan? Tapi worth lah, kita punya filter boleh tahan 6 bulan. Yup, besar sih. 6 bulan lepas tu kena tukar.
Tapi aku rasa kau punya bilik lagi besar, Syar. Dia lagi kecil, jadi more worth it lah. Sekejap eh. Okay. Kau dah? Dah. Aduh. Engine. Tak payah overcock lah ni. Bagus. Oh, ni lebih baik. Try scotch lah. Aku terpeng kurang saya pakai scotch. Kill in a row, sedap. Cepat, Syah. Oh, Titan aku dah ready. Oh, swas. Dah selesai tadi. Ada ke atas lah. Tak boleh sampai. Wah, ambil kau direct hit. Satu pilot ke atas aku. Pilot, your Titan is standing by. Call it when ready. Alamak, satu pilot yang kau tengah kejar tu, bukan aku. Dia jatuh lubang. Battle's going well.
Betul saya aku. Kau yang monas sepertinya. Titan, eh. Nice jump, pilot. Finish the job. We can't let them turn us down. We need to move. Already secured one shot. Apa ni? Ramai-ramai kat sini. Dari kau pula kat aku. Banyak kau jaga aku. Aku dah bunuh dia. Tiga lepas. Relay. Banyak pun spectre kat atas. Ay, kena bakar orang main. Dia ni. Mana kau pergi? Belakang kau ada Titan cel. Belakang kau ada pilot cel. Bakar bawah. Janganlah. Apa ni dia mati-mati nak tembak aku ni? Ambil kau lah, ambil bakar. Ada satu pilot dengan aku. Bye bye, Raccoon. I can't be to have you. Mana kau datang ni? Dia tak mati. Kita bakar.
Legion. Dari Legion lah. Aku tengok kejar dia. Tak bakar dia ni. Surprise. Ambil. Lari dah. Kental lah. Betul lah ni. Skosi ni. Eh tak kena. Macam sial. Haa, ah, bakal juga. Bila-bila tadi saya doom state tengah tahan. Sedih, kena ulti lepas tu kena meletup. Baik. Aduh, masuk lubang terus. Aku kira tahan gila babi saya dalam doom state. Alah. Tapi kau tahu kan normally execute kau kan dengan doom state. What gila saya dah punya ni. Upgrade. Once the last upgrade dia kuat. Kuat gila. Apple 3D. Apa-apa je. Rimas pula aku pakai scotch ni. Bukan Titan lagi. Pakai Legion lah. Legion pun lembab. Legion aku tak reti lah pakai. Sama lah. Ada orang aku tengok dia pakai macam kuat. Ada orang bila aku pakai macam sial. Biasa Jack. Tapi tone dengan Monash aku no problem. Ini tempat sempit lah. Ini kena pakai stone lah. Orang lagi. Don't worry. You're working for the good guys. Okay, pilots. Let's get this job done. Keep it together. Ramai kau tengok anak. Ui, salah. Aku seorang kat sini, silaka. Apa saya ramai-ramai buat kat depan anda? Ini,
Ramai tu dalam ni. Bodoh saya dah tunggu. Tak payah saya yang damage tinggi sel. Ah, bakar dia. Siapa nak nak? Impressive fighting. We're really winning this thing. Keep it up. Your Titan is ready, pilot. Standing by for your call. Na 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 na. We can't let them pin us down. We need to move. Aduh, aduh. Titan. Titan ada luar sana. Oh, oi, boleh cakap. Cancel tu saya wire. Oh, kau. Grenade. Kau ada grenade. Titan belakang kau. Eh bukan, orang lain itu ya. Eh, ada sini. Aku flank dorang dari belakang. Na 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 na.
me by then. Hold on. Tahan daripada tadi siya. Instead. Lama betul je aku tahan. Asyik cuci dulu. Mana ni tak? Ada pilot aku. Ah, ada pilot. Aku tak cari dia tadi. Bawa banyak pilot yang aku bunuh. Hello, aku Titan. Nice double kill. Kau jangan pilih yang kanan kau. Ada pilot. Okay, dek. Aku tengah flank. Ada grapple kan kau? Aku tak ada. Okay, kenapa dia? Satu Titan kat sini. Dia tak perasan aku Titan ni. Aku suka. Kena aku tahan. You're winning team. Keep it up. Sedih dia tu, tak boleh keluar. Pilot tu kerja dia. Let's go. Ora troll shield. Stop their escape. Ah, mama meletup Titan. Bye bye. Pula pakai monak. Lihat saya nak mati. Monas tak kena panel dengan Tun. Sebab Monas takkan nampak orang ni. Monas terkusut tembak je.
lawan dua orang lagi ya. Naik, naik. Okay, pilots, let's get this job done. Dah agak dah. Itulah hari tu. Tentu. Aku dah buat kau slide. Redek siel. Ada 3 orang kat dalam. Oh, dia kosong rifle siel. Cuba lama-lama kita datang. Kan dendam apa? Eh, jangan pernah pakai shotgun lah. Oh iya kan, kena shotgun. Keep fighting, pilot. Your Titan's almost ready. Titan is ready, pilot. Standing by for your call. Ini kalau saya dalam ramai. Turning. Can't let them pin us down. We need to move. The battle's going well. I've got. Those Titans aren't an easy kill. Great job, pilot. Tadi sedap ya, tapi enggak tahu. Ada satu pilot kat sini. Okay. Pilot sebelah kiri aku. Kalung malu. Mesin tak buka. Habis kalau saya kena bawa muka sel. Apa cek? Oh, aku tak tembak dia. Aku ada besi. Oh, tak apa. Aku pakai ni, shun. Aku tak ada
ada battery. Oh. Ya, aku ada battery lah. Your shot. Wih, aku mati. Hey, Alex, come. Weapon 4, bro. Okay. Nice. Call it anytime, nice fly. What the hell itu? Ini kosong. Oh, get it. Misal kan untuk kau. Drop ke him. Kill nigga. You are dominating. We're winning. You're doing some good work. Oh, ada satu orang nunggu. Jangan gelap. Ada rip ah. Ah, bodoh lah. Mana Ronin tadi? Di kenal aku. Ada orang kat atas ni. Bring that Titan down. Stop their escape. Sorry. You took a Ronin out. That's some good work, pilot.
Okay lah, tak sekarang tahu lah. Kayak orange punya tone lah. Suka lah tukar-tukar warna. Faction hall. Aku rasa Titan is the, Titanfall is the only game yang aku main. Kalah ke mana aku tak kisah. Dia macam tak ada pleasure untuk COD lah, betul tak? Tahu tahu. Mana menang kalah lah, tak kisah. The thing is we have fun. Alamak, aku dah wall run, dia kasi aku jalan kat timbo pula. Baik, saya berapa lari. Saya nak protect kau, bro. Hei, dendam lah dia ni. Betul siapa ni, Grand. Ada damage dia orang tinggi tau. You guys haven't lagged. Aduh, dia main grenade pula. Ya, dia main softball. Lagi annoying. Mana nak keluar eh? Aduh, ada je. Kalau orang lain, orang lain tinggal. Biasa lah, tak nak fall sekejap. Kasih dah tunggu dulu. Apa ni benda jatuh kat aku, aku kena tolak. Sial tu lah. Stand
Ah, they're gonna be. Aduh, kok dapet angin. Aduh, dapet naik Titan, Titan yang meletup. Keep pushing, pilot. We're barely ahead. Baguslah. Jatuh pula. Ke mana ni Legion yang menampak aku? Mati kat sini. Kau nak duduk sana kat aku punya Titan ni. Aku suka duduk. Ada Titan kat sebelah sini. Ah,
Kau tak tahu kalau aku sharp shooter. Dia masuk Titan, aku masuk Titan dia juga. Kelakar lah budak tadi. Kacau aku lagi. Itu yang ke atas tower tu. Ada Ronin lah. Alamak, aku tak dapat EJ lah. Titan sebelah aku dia buat apa je? Titan tengah hayal. Waduh. Kita tanya timbang ni Titan. Waduh, Titan kena sebat. Ada terus lubang. Try lah, try satu legend lah. Done.
dead you. Kenapa masuk tingkap aku? Aku cari budak tadi. Oh, ada perancang. Kacau lah, dia ni nak tumbuk pula, tembak je lah sial. Mana kau tengok sial? Kena grenade. Ya lah ramai scan-scan ni. Get the turn. What a sharpshooter. Eh, L-Star kau muka. Sial lah dia ni. Reload pula. Saya sama ya. Friendly
Kim. Eh, ada star lagi ni budak. Rajang kau ni. Budak ada kat atas dia tarik sel. We're winning. Oh, mampu. You're doing some good work. Back up, back up. Thank you for the jump. Apa kau boleh buat monas banyak-banyak? Aduh, tu Titan saya kena tumbuk. Dia tiga Titan saya belakang sana. Oh, jap, aku flank kiri. Kita pada dua Titan kat belakang lah. Sial. Bodoh, salah ke pelayahan itu dia nak dibantu. Titan lah.
Tak dapat, meletakkan. Ini kat depan aku sial. Bodoh lah. Titan is ready. Oh, mini Titan. Bijak kau mini Titan, sial. Atau lah Reaper. Aduh, tak dapat tebak dia. Banyak enemy Titan sedap ni. Aduh. Pilot, you're going on my list of favorites for that one. Oh no.
Kenapa ya? Bentar, Roy Monat. No. Tunggu. Double killer pilot. Three. Well on your way to getting your Titan. I am good. Friendly Titan attacking your target. Friendly unit down. Keep your
your weapon on, pilot. Oh, kena itulah. Let's do this. Ini sedara. Aduh, flanker ya. Titan jatuh. Aku dah luangkan orang semua saja. Dah. Mana gua? Tu dah lupa ni. Surprise, motherfucker. Great
work. Orang benar terbang. Ayo satu bang. Eh, kira mata itu nak pijak aku. Sial, Titan. Terkejut aku. Boleh miss pula tu. Tu lah. Sekejap eh, aku boleh regen. Ketung jap. Regen dah, aku pun boleh regen, Mak. Mana? Kau tadi aku dah keluar, dekat bawah sekali. Bawah sekali? Haa, nanti dia tulis regen. Regenerate. Ini lift party ke? Haa, kau dalam party apa? Tak, Mak, under mana? Sabar, aku keluar dari sini dulu. Dia bawah setting. Bawah setting aku tak ada apa-apa je. Kau ada level berapa ni? Cakap regen available yang top right aku. Kau belum penuh kan bar dia kan? Dah. Dah? Regen available je. Dekat yang min multiplayer ni. Kat bawah okay, setting lah. Kau nak, aku nak kena keluar party lah. Kau keluar, ni aku dah keluar, ni ada tak? Ada. Keluar party je. Sekejap aku dah regen. Apa yang tadi? Okay, aku dah tukar. Apa ni? Titan aku. Ampus aku. Aku nak tukar balik. Aku dah? Dah. Okay. Baik-baik kau. Kenapa kau masih pakai G2 nya patch? Kau dah G3 ya? Sendat. Keep moving, sir. Let's
Apa ni skill tadi skill kena aku. Kau ingat COD aku di tengah-tengah. Down. Okay, stun lah. Eh, budak tukar rooftop sel. Apa dia dah rooftop? Pistol dia, alamak. Auto Titan bunuh aku eh. Ah, itu sial. Keep fighting pilot, your Titan's almost ready. Titan, Titan, where are you? Bro, Titan tengah belakang. Titan is ready, pilot. Standing by for your call. Warning, enemy pilot attacking. Ramai boleh dekat sini lah aku. Eject. Pilot ejecting.
better stay out of your way. Di mata itu aku kejar dan lihat itu. Waduh. Warning, enemy pilot attacking. Nampak ah. Eh, sial lah, kena grenade aku sendiri. What the fuck? That pilot doesn't stand a chance. Okay. I don't think that team knows who they're messing with. Reactor exposed. Severe damage sustained. Ada Titan North Tower penuh. Ada North Tower. Simak di sebelah aku je. Eh, PG dengan dia sekali. Alright. Belakang yang tower tengah tu. Okay. Ada pilot. Ni tone dia tak pasal aku kat sini. Sikit-sikit. Oh, kau sedap dia. Ada knock off dah bawah. Dia nampak aku. Baru grapple ni. Mana saya dia? Tuan dah jauh saya dah pergi. Kau dapat lepas dia aku. Knowing kan? Ada Ion ni. Eh. Nampak betul lah orang pakai APG ni. Oh, tengah ada orang ni auto titan sini. You're well on your way to getting your titan. Eh.
Mana kena pergi North Star. Shotgun lah. Kau tak pernah try Mesti ke Sam? Fun juga lah main. Dia spread bullet 4 linear plus straight line. Dia macam deep space punya apa, shotgun eh. Shotgun depan-depan tak mati. Betul-betul lah tu. Reinforcements on your six. Eh, aku buat terus pendam. Dodo fast fish lah. Zombie eh. Please, welcome back.
Ya, Rana mau dapat Titan sama Timmy. Dorang lagi kau, jom. Keropok sih dia ni. Kejap pun. Habis lah, ramai kat sana. Ambil kau. Korang tadi main skill scan-scan kan? Mana aku tak nak scan-scan. Wah, ini Titan baru keluar tadi, meletup. Saya buka order, dia pakai bunker. Eh, dia dapat aku dulu, macam skill. Titan lah sebelah kiri, jom. Sedih. Banyak-banyak Titan dia keluarkan Legion. Dah kata red dah.
ada Titan kat belakang. Dekat server kau. Dan dung. Macam lag sikit eh. Macam lah. Macam buat. Kau nak rooftop tu. Ayel. Eh, kira tema tak mati. Eh, tunggu tak mati. Dia boleh elak ni. Lakanya tak. Kau budak kat rooftop. Eh. Ini ya. Random grenade orang mati. Takkan je. Oh. Cuma tiga ekor sel. Masih lah, dah rusak.
can walk. Ya Allah, Nova pula datang. Jalan Nova. Keep fighting and you'll get your Titan. Yeah, Titan. Kena terajang. Titan is ready, pilot. Standing by for your call. Hey, udah ayo nopo aku. Falling behind. Let's pull it together, team. Great move. Now take it down. Titan dia reverse kat aku. That's how we solve problems. Eh mak, dia boleh sempat sembeli aku ni. Mana kamu? Mana kamu? We can still catch up. Don't lose hope.
pilot. That pilot stepped into the wrong ring. Mana itu deh. Ni, seminit kapal bateri. Nak kena kecap pasal macam mana kan. Bye-bye. Great move. Now take it down. Kita kerja Titan dia, Wisdom. Kapan naik? Tidak ada apa. Aaaaah. Tidak ada Titan. Aku nak kasih bateri. Keep fighting pilot, your Titan's almost ready. Aku perlu pakai bateri. Ready. Pilot dah cabut. Kau laju pun kau cabut. Aku terpijak orang. Sorry bro. Dia lagi 3 poin saja. Good try, team.
Sebelah aku pakai LP sebab dia. Tuh. Janganlah kan, janganlah. Sudah. Setelah kau lupa apa? Tak dapat lah naik tanya pilot. Eh, tak dapat naik tanya Titan. Eh, kapal lepas. Ah, aku kena tinggal. Tak dapat grapple. Last game macam. Sebelah aku budak yang dud tu hayal. Eh, cuma bawa yang grand cell. Angkat aku lah grand. Okay, malas. Iyalah Grand. Tak kali aku tembak Grand mesti aku kena tunggu. Aku tunggu dulu.
and you'll get your Titan. They'll catch up. Don't lose hope. I think. Call it when ready. Stand by for Titanfall. Pilot on board. Welcome back. Hostile pilot KIA. Warning. Hostile pilot on hold. Warning. Oh, yeah. Enemy pilot attacking. Hostile on board. Eh, ada pilot lah. Aku dah picit banyak kali saya kena tak rasa bateri. Aduh. Come on, team. You are dominating. What a sharpshooter. Aduh, tunggu aku lagi. Ramai saya tengah tengok aku dari atas. Aku atas tadi. Ni ada tim. Dia aku lah. Ramai lah korang yang tadi tengah belakang sana. Salah. Aduh. Ada tiga Titan dekat belakang ni. Destroyed. Enemy Titan destroyed.
on the way, Sam. Come on. Aku dah bring down the religion tu. Satu titan. Titan dia aku nak meletup ni. Dia dah terlalu nampak. Pilot dia sebelah kiri tu. Aku tengah ni jating. Oh, dah dapat satu pilot. Mana ni skill ni ramai ni. Lepas tu Titan dekat aku sel. Ui, setelah. Titan. Mesti mak ni ayo mesti. Tadi saya ada kerja aku. Tak ada. Anggup siap kau. Oh, 2 point Reaper ni sana. Apa Reaper? Oh, just in time. Aku boleh bunuh grand-grand dia. Dia dapat aku. Thank you.
sisi macam tu. Alright, kejap, kejap. See tomorrow, right? Tunggu Ryan tidur dulu apa? Should be ya. 11, 12 itu.